Polis menahan tiga lelaki yang sedang leka membungkus dadah di Jalan Gasing Seksyen 10 Petaling Jaya Jumaat lalu. Dalam serbuan menerusi Ops Tapis pada jam 4.27 petang itu, kesemua suspek berusia antara 45 hingga 50 tahun diberkas bersama satu kotak dan dua bungkusan plastik teh Cina mengandungi dadah jenis syabuk. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Asisten Komisioner Mohd Zani Cik Din berkata, dadah dirampas seberat kira-kira 2 kilogram bernilai RM140,000. Katanya turut disita tiga kereta iaitu Nissan X-Trail, Proton X70 dan Proton Beza selain satu rantai emas serta lima cincin emas dengan nilai keseluruhan RM180,000.